Ah, sebab kalau takut terlupa tu jadi ada excuse. Kalau terlupa fakta, terlupa. Sebab ramai orang nak kata saya ni dengan Zul Arifin macam kembar, jadi saya takut jadi riak. Jadi saya itu pasal terkejut bila mengaku tua. Pasal nampak macam Zul Arifin. Zul Arifin dia punya jambang masih hitam. Saya sengaja putihkan. Saya sengaja putihkan untuk membezakan. Kalau tidak orang nampak sama je, tu yang saya tanda tu. Coach Nurul jangan senyum-senyum tak baik mengata orang tua ya. So baiklah. Jadi itulah saya nak cerita sikit tu. Saya sangat-sangat teruja dan seronok sangat berkongsi. Dah ramai dah orang yang jumpa saya dan minta join sama, kata bagus. Alhamdulillah kita sama-sama kata orang tu tukar cara kita berbelanja sekarang-sekarangnya. So kita dapat menolong diri kita dan dapat passive income. Dan passive income ni bukan untuk kita sahaja, tapi untuk 3 generasi, untuk kita, anak-anak kita sampai cucu. Pula cucu kita pula disambung, maka cucu kita dengan cicit kita dengan lepas tu ya, Masya Allah. Itu satu hal. Dan tak macam pencen pencen hilang. Tak ada. Pencen hilang, insyaAllah ini tidak ya, dia akan sampai 3 generasi. Dan bila dah dapat tu passive income, dia akan snowball, dia akan makin banyak sebab ada sahabat-sahabat kita ya. Sebab itu sebenarnya sistem ini kita tolong, kita jaga kita bantu kita. Dan kalau kita tak tolong orang lain untuk sama-sama maju, kita tak akan dapat. Kita tak akan dapat passive income yang setimpal kalau kita tak tolong orang lain untuk sama-sama berjaya. Itu yang konsep yang saya sangat suka. Dan orang yang lebih rajin berusaha akan lebih dapat passive income, insya-Allah. Itu hebat Allah punya perancangan tu, dan skema ini sesuai dengan perancangan Allah. Itu yang saya suka sangat. Sebab kita kena tolong. Kalau tak tolong, you tak akan naik, you tak akan dapat apa yang you harapkan. Dan ada orang tanya saya, what about BMF? Kita kan sekarang BMF, Buy Muslim First, kata tak ada isu. Tak ada isu. Kita ada 1001 benda yang kita kena beli. Atomi tak jual ikan, tak jual beras, tak jual cili, tak jual sayur, tak jual buah-buahan. Banyak benda yang kita masih boleh berbelanja. Itu satu. Ya, so ada beribu benda lagi yang kita kena beli. Ya, kita nak hidupkan BMF, silakan. Dan kalau kita dapat passive income katalah ribu-ribu tiap-tiap bulan daripada Atomi ini, kita dapat ribu-ribu, kan kita boleh berbelanja dan membantu lagi BMF dengan lebih berkesan. Jadi jangan takutlah, jangan halal tu. Ya. Janji produk halal. Yes, janji produk halal. Dan jangan takut dengan sebab kita dapat passive income daripada Atomi adalah halal dan syariah compliant. Kita boleh bantu pula ya BMF dengan dana yang lebih yang kita ada tu, masya-Allah ya. So it is a win-win situation, menang-menang dan semua pihak akan berjaya. Jangan takutlah. Jangan takut, produk ni produk yang baik, yang tidak ada dalam pasaran ya, yang katalah macam Hemohim, ubat tu memang terbaik ya, 8-10 tahun punya kajian, masya-Allah ya. Dengan izin Allah, kalau yang orang ada kanser pun ya dapat di kata orang tu dibantu ya, kecemasan darah tinggi itu biasalah. Tapi ini semua dengan kombinasi. Jangan pula kita harapkan miracle, tak boleh ya. Kita usaha dengan exercise, dengan diet, dengan doa ya, maka semuanya akan jadi baik. So itulah yang saya Abah nak kongsi ya pada malam ni. Di samping perkara-perkara yang telah disebutkan tadi tu, mudah-mudahan dan seterusnya last point, kalau boleh kita kongsi antara doa. Nanti kalau nak tanya boleh ya, kalau nak antara doa-doa yang patut kita baca ya dan kita amalkan untuk membuka pintu rezeki ya. Dan kalau kita terlibat dengan Atomi ke, lebih maju, lebih hebat, terlibat dengan Shopee tadi ke ya, lebih hebat, lebih maju, lebih terbuka pintu rezeki ya. Tolong jangan lupa baca doa yang disebut oleh para ulama sebagai surah Shad ayat 54 ya. Inna haza larizquna malahu min nafad. Inilah rezeki ya, pemberianku, rezeki yang tidak putus-putus. Surah Shad ayat 54. Surah Shad ayat 54, ayat 54 surah Shad, inna haza larizquna malahu min nafad. Macam mana nak baca? Ulama kata bacalah paling kurang 3 kali selepas maghrib, isyak, subuh ya. Kalau boleh tiap lepas solat pun bagus ya. Dan kita baca dengan faham ya. Inilah inna haza larizquna, inilah pemberian rezeki daripadaku ya, rezeki yang tidak putus-putus. Inna haza larizquna malahu min nafad. Surah Shad 54.
Dan kalau kita dalam keadaan yang ada masalah, ada problem, jangan lupa surah Ghafir ayat 44. Ya. Wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ya Allah, aku serahkan semua urusanku pada Engkau dan Allah yang Maha melihat akan hamba-Nya. Surah Ghafir 44. Innallaha basirun bil ibad. Wa ufawwidu amri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ya, bacalah doa itu 3 kali juga lepas solat. Mudah-mudahan maka semua masalah kita akan selesai. Jangan lupa Google doa pembuka 12 pintu. Doa pembuka 12 pintu ni kalau kita baca akan terbuka semua pintu. Pintu kehebatan, kekuatan, kasih sayang, pintu rezeki, pintu ilmu, pintu keampunan, pintu nikmat, pintu jodoh. Untuk mereka yang belum ada jodoh, ya, mudah-mudahan dengan asbab maka terbuka semua pintu. Jadi kalau kita nak terlibat dengan sebarang bisnes yang telah dibincangkan oleh Coach Zul tadi tu, dan juga bisnes skim Atomi yang Tok Abah sebut tadi tu, maka mudah-mudahan dapat kita menjana pendapatan yang halalan thayyiban, dan kita ingat tujuan kita kena betul, niat kena betul. Aku nak terlibat dengan Atomi dengan bisnes ini untuk dapat menukar gaya hidup aku agar lebih dari cukup keperluan asas, agar aku dapat menolong keluargaku, jiran-jiranku, siapa-siapa yang perlukan bantuan dengan tak pening memikirkan duit. Jadi kita tukar gaya hidup. Gaya hidup yang menyumbang, sebab anda dan saya adalah insan kiriman dari Tuhan. Jadi itu dia yang Tok Abah nak kongsi malam ni. Mudah-mudahan memberi manfaat. So siapa-siapa yang berminat hubungi Coach Zul dan kuncu-kuncunya, mereka akan bersedia memberi bantuan dan seterusnya. Dalam tu memberikan seperti biasalah ya, penerangan dan lanjutan, membimbing, memimpin sampai kita benar-benar berjaya dalam bisnes ini dan dapat menjana passive income yang sangat-sangat kita perlukan, sebab kita tak tahu apa yang berlaku selepas ini. Ya, walaupun COVID-19 ni mungkin dapat dia punya vaksin hujung bulan 11 diberitakan, tapi kita tak tahu impaknya mungkin 2, 3, 4, 5 ataupun sepanjang hayat. Tapi yang penting sekarang mulai hari ini kita ingat bahawa kita tidak boleh bergantung kepada satu sumber income bukan untuk sara hidup, tapi menukar gaya hidup kepada gaya yang Allah lebih redha. Ingat, manusia yang terbaik yang banyak memberi manfaat kepada orang lain. Dan untuk memberi manfaat kepada diri, keluarga dan mak bapak kita tu, kita pergi pada mak bapak dulu, yang terdekat, adik-beradik dulu. Tolong adik-beradik dulu, barulah tolong yang lain. Maka mudah-mudahan Allah redha kat kita, melimpah ruahkan kita dengan rezeki yang melimpah ruah dan berkat asbab sumber-sumber passive income yang kita nak jana melalui Atomi dan sebagainya. Itu dia, mudah-mudahan tanggungjawab Tok Abah untuk berkongsi maklumat ni selesailah ya. Kurang-kurangnya bila Allah tanya nanti masa kat kubur, kamu ada maklumat, ada informasi nak tolong orang, kamu dah buat tak? Dah sampaikan belum? Saya dah sampaikan. Tapi ingat, maklumat ini, informasi ini, pengetahuan ini tak ada langsung gunanya kalau tidak dipraktikkan, diamalkan dan tolong sampaikan pada orang lain. Kalau kita tak minat sebab duit dah banyak sangat, berkepuk-kepuk, 7 generasi pun tak habis, you nak terlibat dengan Atomi, fine. Tolong orang lain yang B40, ya, M40 yang perlukan bantuan, beritahu mereka. Sekurang-kurangnya kita dapat pencen kubur. Ya, sebab kita ada pahala memberitahu maklumat untuk memudahkan orang lain, maka ilmu itu sebab yang akan tolong kita kat kubur, doa yang soleh, sedekah jariah dan ilmu yang bermanfaat yang membantu orang yang masih hidup. Jadi mudah-mudahan kita dapat pencen kubur melalui 3 cara tadi. Mudah-mudahan ya, tolong sampaikan pada orang lain dan kita sama-sama terlibat. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Itu saja Coach Zul yang sempat saya sampaikan. Banyak Datuk. Terima kasih banyak-banyak Datuk. Alhamdulillah. Amin. Terima kasih banyak Datuk. Terima kasih banyak Datuk. Sama-sama kita. Tuan-tuan dan puan-puan, mungkin ada, saya pilih 1 ataupun 2 soalan yang tuan-tuan ingin tanya kepada Datuk. Okey, saya buka chat sekarang. Okey, saya buka chat sekarang untuk tuan-tuan tanya soalan sahaja.
Bukannya beriklan benda lain kat dalam tu ada orang jual kain sarung, ada orang jual skincare kat dalam tu. Okey, ni bukan ruangan untuk beriklan. Okey, tuan-tuan, Datuk cuma share sahaja seketika tadi. Alright, tuan-tuan, sekiranya anda nak tanya soalan kepada Datuk secara personal ataupun nak menulis soalan anda, saya akan bacakan. Silakan tuan-tuan. Jika ada soalan yang anda ingin tanya, dipersilakan. Produk halal ke tidak? Halal. Okey, saya jawab. Okey, yang lain. Yang mungkin anda nak tanya. Datuk, saya baru resign kerja. Apa yang perlu saya didik hati saya? Silakan Datuk. Ada orang dia mungkin kehabisan kerja disebab faktor PKP dan sebagainya. Alright? Silakan Datuk. Soalan yang sangat penting, ya. Jangan kita pula dia tak kena, bolehlah cakap, ya. Saya diberikan mandat untuk memberi motivasi kepada 6,000 kaki tangan emas yang kena buang, ya, 2 tahun lepas, dan saya setiap kali memberi motivasi mereka, saya menangis, ya. Heba sangat. Kadang 5 dalam satu keluarga, 5 dalam satu keluarga kena buang kerja, ya, daripada emas sebab masa tu pembuangannya. So, tapi kita ingat hakikat. Dan hakikat ni Nabi yang bersabda. Sabda Nabi, mana boleh silap, mana boleh ada kata tu tak betul, mesti betul punya. Apa sabda Nabi? Nabi bersabda, Allah bila ambil sesuatu daripada hambanya, Allah tak akan ambil sesuatu daripada hambanya kecuali digantikan dengan yang lebih baik. Itu sebabnya bila kita ada masalah, kena berhenti kerja dan sebagainya, maka untuk menenangkan jiwa, kata Allahyarham Ustaz Harundin memberitahu kita based on hadis Nabi riwayat Muslim, bila kita dalam keadaan sedih, susah sebab kena berhenti kerja dan sebagainya, bacalah tengah sedih tu, tengah tertekan tu, bacalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dari Allah kita datang, pada Allah kita akan dikembalikan. Keduanya, Allahumma arjuni, Allahumma shalli, tiba-tiba saya terlupa, ya. Allahumma arjuni fi musibati wa ahli khairan minha. Ya, so Google doa ketika ditimpa musibah. Doa ketika di musibah akan keluar doa ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati wa ahli khairan minha. Ayat kedua tu, doa kedua tu bermaksud, ya Allah, aku redha dengan musibah ini, dibentikan kerja tu, aku redha. Tolong gantikan musibah ini dengan yang lebih baik. Jadi based on this doa, para ulama menegaskan hati kita akan tenang dan Allah akan gantikan. Contohnya, kerja yang kita dibentikan tu Allah gantikan dengan lebih baik. So ramai sahabat yang saya bagi motivasi, orang emas tu dia berhenti, dia pilot. Dia kena berhenti daripada MAS, maka dia dapat daripada Qatar Airways gaji 3 kali ganda. Ada seorang tu yang tolong arrange kursus tu, yang arrange program untuk orang yang kena buang kerja pun kena buang kerja. Saya punya sedih, dia bermati-matian nak tolong sahabat-sahabat dia supaya naik semangat buat kerja. Dia yang mengendalikan program ni, yang memanggil saya dan berbincang, bermusyawarat macam-macam banyak hari, dia pun kena buang kerja, tapi dia dapat offer di airline luar negara 3 kali ganda gaji. Dahsyatnya. So memang benar sabda Nabi, Allah bila mengambil sesuatu tidak akan ambil sesuatu daripada hambanya kecuali digantikan dengan yang lebih baik. Dengan syarat, syaratnya kita redha dengan kerjaan itu dan overhaul diri kita, ya. Dan itu sebabnya saya sebut, minta maaf, ya, kena ulang, saya dah sebut banyak kali, bila kita masalah rezeki, kena buang kerja, kita petani, tanaman kita rosak sebab banjir dan sebagainya, samalah, ya, macam kena buang kerja juga, ya, tak ada pendapatan sebab dah rosak semua, ya, kita punya kedai, bengkel terbakar, ya, nak start balik from zero, so macam kena buang kerja lah, sama juga. So solusi kepada semua masalah ujian Allah ni ialah solat taubat setiap malam, istighfar 100 kali, maafkan semua orang. Solat taubat setiap malam, istighfar 100 kali, maafkan semua orang. Ya, jadi sahabat bertanya pada Penyair Hasan Basri yang memberikan solusi ini, kalau kamu ada masalah, sebarang masalah, ya, tak ada rezeki ke, tak ada zuriat ke, gaduh suami isteri ke, sakit yang berpanjangan ke, solat taubat, istighfar. Jadi anak murid bertanya, masalah berbagai-bagai, tapi kenapa solusinya solat taubat, istighfar, solat taubat, istighfar? Cuba Google surah Nuh ayat 10 hingga 12. Surah Nuh ayat 10 hingga 12. Surah Nuh ayat 10 hingga 12. Ayat 10 mafhumnya, dan aku ingatkan kepada mereka untuk bertaubat kepada Allah. Solat taubat, istighfar. Barang siapa yang bertaubat kepada Allah, Allah akan turunkan hujan lebat mencurah-curah.
Hujan lebat mungkin hujan lebat ataupun mungkin rezeki. Ayat 12, dan Allah akan berikan anak pinak orang yang tak ada zuriat. Allah akan berikan harta melimpah ruah, tanaman-tanaman dan juga kebun-kebun dan sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Jadi ulama menjelaskan bila kita bertaubat, semua masalah kita selesai, rezeki kita akan terbuka. Jadi untuk sahabat yang bertanya tadi tentang dia kena diberhentikan ataupun tertutup dia punya pendapatan, rezeki tak tutup, ya, pintu pendapatannya tertutup, maka kita cek diri kita, betulkan diri kita, solat taubat dan betulkan hati, betulkan hubungan suami isteri. Bila suami isteri bergaduh, maka pintu rezeki akan tertutup. Ya, Allah tak pandang kumpulan yang tak satu hati. Rumah tangga gaduh-gaduh, maka pintu rezeki juga tertutup, malaikat rahmat pun terbang keluar. Jangan gaduh-gaduh, ya, kena redha, sayang menyayangi, doa mendoakan, sokong menyokong, insya-Allah. Ya, dan ingat 9/10 rezeki dalam perniagaan. So mungkin diberhentikan kerja untuk kita pergi kepada perniagaan. Seorang sahabat saya namanya Stephen Yong. Stephen Yong tu orang kerani biasa, kena berhenti kerja. Dia memang papalah lepas tu. Tapi sebab dia dulu jadi kerani kat construction firm, bila dia kena buang kerja pada tahun 94, tahun 96 dia buat rumah saya. Dia kata sebab saya kena berhenti kerja lah Datuk, saya sekarang terpaksa jadi jutawan. Sambil senyum, sambil dia cynical, tapi dia nak beri nasihat kepada saya. Sebab saya kena berhenti kerja lah dengan JKR dulu, ya, maka saya sekarang terpaksa jadi jutawan. Dalam bank saya ada, masa tu tahun 96, ada 2 juta aset. Datuk ada tak projek yang bagus-bagus dengan kerajaan ke apa ke yang Datuk boleh tolong saya? Dia ada 2 juta. Liquid asset. Aset-aset lain berjuta-juta lah. Dia kata, ulang balik, dia jadi jutawan sebab dia kena berhenti kerja. Dan last, ni memang terngiang-ngiang kat telinga saya. Orang Melayu, orang Islam, kalau kat Malaysia ni, kalau dia miskin, ada 4 sebab lah Datuk. Saya ingat sampai sekarang. 1, sebab mereka malas. Keduanya, sebab mereka gila. Ya. Ketiganya, mereka bodoh. Yang keempatnya, kombinasi lah tu. Gila campur bodoh campur malas. Saya kata, wow, melampau betul si Stephen ni. Stephen ni, dia orang yang memang warak, tapi dia orang Kristian, kawan saya orang Cina. So, saya setuju cakap dia tu. So, saya minta maaf ya. Jangan pula kecil hati. Ini kata kawan saya dan cuba kita betulkan balik. So, insyaAllah ya, bila kita usaha dengan betul, doa dengan betul, hati kita betul, bila hati kita bersih, solat taubat, istighfar, maka Allah akan buka pintu rezeki. Hati bersih, tarik rezeki. Hati bersih akan makbulkan doa. Makbulkan doa. Hati bersih, turun hidayah. Kalau hidayah turun, semua masalah akan selesai. Hidayah, petunjuk Allah turun, semua masalah selesai. So, jom anda dan saya mulai malam ni, jangan tinggal solat taubat tiap-tiap malam, istighfar 100 kali. Ni Nabi suruh, bukan Filah Kamsah suruh. Dan kita maafkan semua orang dalam hadis lain. Barang siapa maafkan semua orang sebelum tidur, Allah buka pintu rezeki. Dan kata tu, datangkan semua perkara-perkara yang baik, insyaAllah. Wallahu'alam. Okey, Datuk. Ada satu lagi, mungkin ini adalah soalan yang terakhir. Sila. Saya dulunya sihat, dia kata. Ya. Tapi disebabkan sekarang kena kanser dan dia dapat kad OKU. Ya. Jadi mungkin dari sudut emosinya, dalam sudut nak terima kenyataannya Datuk, sebab dulunya sihat walafiat. Jadi mungkin ada 1-2 pesan Datuk untuk beliau. Puan Rosita yang bertanya. Silakan Datuk. Allahumma selamat. Ya. So untuk Puan Rosita dan semua sahabat lah. Semua sahabat Taubah yang Allah kata uji dengan penyakit. Ya. So Nabi bersabda, Ni pegang ya, tolong pegang. Sebab saya pun sakit. Adalah sakit-sakit sikit-sikit ya. Sebab Nabi bersabda, tak baik seseorang kalau tak sakit badannya sekali-sekala atau tak hilang barangnya sekali-sekala. So sakit badan itu bagus, hilang barang sekali-sekala itu bagus. Sebab dia akan beri peringatan kepada kita dan adalah ini fadilat. Barang siapa yang sakit, hadis sahih. Barang siapa yang sakit dan dia redha dengan sakitnya, bila dia sakit dan redha, setiap minit dia sakit dengan redha, maka dapat pahala macam 1 jam beribadah, solat sunat tak henti-henti. Orang yang sakit dan redha bukan artinya tak cari ubat. Redha mean dia redha tapi dia cari ubat.
Sebab kita ni orang biasa. Jadi maka Allah akan bagi kita pahala macam solat sunat tak henti-henti setiap jam. Itu untuk 1 minit sakit. Yang kita redha. Jadi bayangkan kalau kita sakit sepanjang hayat, ya, maka banyaknya pahala. 2. Yang ketiganya, yakin Allah turunkan sakit, Allah turunkan bersamanya ubat. Ini Nabi yang bersabda. Ya, Allah, aku turunkan sakit, aku turunkan bersamanya ubat. Kita makan buah-buahan, makan durian panas. Dia punya ubat kat pangsanya. Dan ubat itu dekat dengan kita. Ubat itu dekat dengan kita. Tapi kita tak perasan. Cili api itu sangat pedas. Ya, dan kalau boleh pedih perut lah kalau makan buat sambal cili api. Ya. Tapi dia punya ubatnya ialah pada tangkainya. Jadi Allah turunkan penyakit pada cili api, ubatnya kat tangkainya. So orang yang faham akan buat sambal cili api, dia akan taruh tangkainya 2-3, tumbuk sama, maka kurang pedas dan tidak akan melukakan perut, tidak akan meragam perut kita makan sambal yang ada tangkai cili ditumbuk bersama. Dan di kulit udang ada ubat kepada kolesterol. Dalam udang ada kolesterol, di kulitnya ada ubat. Satu lagi sebelum saya pergi kepada bagaimana nak bantu yang tadi tu untuk solusi kanser tadi, dan satu lagi ialah bila ular bisa mematuk mangsanya, rupanya penawar bisa ular ada di ekornya. Sebenarnya bila ular bisa, ular tedung, ular kapak, ular bisa mematuk mangsa manusia lah, untuk bantu orang, maka Allah beri arahan pada ular itu untuk jangan lari daripada tempat dia mematuk ular itu. Jadi kalau ada orang kena patuk ular bisa, cari dekat-dekat itu, mesti dia menyorok, bunuh ular itu. Dan penawarnya ada pada ekor ular itu. Jadi bila kita tahu ular tedung patuk manusia, maka kita tangkap ular itu, bunuh dan potong ekornya. Janganlah potong setengah depa sampai kena buat asam pedas dulu. Kau jangan buat layar buruk. Ya, potonglah dalam setengah inci ke setengah inci ujung ekornya. Lepas tu kalau nak telan tak mampu, nak telan tak mampu. Yang kena telan bukan yang bunuh ular, tapi yang kena patuk ular. Jangan layar buruk juga, ya. So yang kena patuk ular tu kena telan, kalau tak lalu masukkan dalam pisang. Selitkan ekor tu dalam pisang, telan. Dengan izin Allah, ya, ekor ular yang setengah inci tu akan menawarkan bisa ular. Itu nak menunjukkan bahawa siapa orang muda depan saya ni? Mudanya sampai belum tumbuh rambut. Masya